The FitnessGram PACER test is a multi-stage aerobic capacity test that progressively gets more difficult as it continues. The 20-meter PACER test will begin in 30 seconds. Line up at the start. The running speed starts slowly, but gets faster each minute after you hear this signal. A single lap should be completed each time you hear this sound. Remember to run in a straight line, and run as long as possible. The second time you fail to complete a lap before the sound, your test is over. The test will begin on the word start. On your mark, get ready, start. Feel it. End of level 2. Ah.
30. End of level 4. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. End of level 5. 42. 43. 44. 45. 46. 48. 49. 50. 51. End of level 6. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. End of level 7. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. End of level 8. 73. 74. 75. 76.
77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. End of level 9. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. End of level 10. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. End of level 11. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. End of level 12. 119. 120. 121. 122. 123. 124, 125, 126, 127, 128, 129. 130. 131. End of level 13. 132. 133.
134. 135. 136. 137. 138. 139. 140. 141. 142. 143. 144. End of level 14. 145. 146. 147. 148. 149. 150. 151. 152. 153. 154. 155. 156. 157. End of level 15. 158. 159. 160. 161. 162. 163. 164. 165. 166. 167. 168. 169. 170. 171. End of level 16. 172. 173. 174. 175. 176. 177. 178. 179. 180. 181. 182. 183. 184. 185. End of level 17. 186. 187. 188. 189. 190. 191. 192. 193. 194. 195. 196. 197. 198. 199. 200. End of level 18.
201. 202. 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210. 211. 212. 213. 214. 215. End of level 19. 216. 217. 218. 219. 220. 221. 222. 223. 224. 225. 226. 227. 228. 229. 230. 231. End of level 20. 232. 233, 234, 235, 236, 237, 238, 239, 240. 241. 242. 243. 244. 245. 246. 247. End of level 21. End of test.